KPM. Alamak lama. Macam mana ni? Ah, uh, yang ni masuk sini. Ke nak masuk sini? Alamak pening ni. Sekarang ni, Afi ada misi antara pasu yang ini ataupun pasu yang ini. Afi tak tahu pasu yang mana bersesuaian untuk Hafiz letak pokok ni. Ah, uh, ni ni. Ah tak kisahlah kita letak je lah dulu Sebab rasanya mungkin kawan-kawan dekat luar sana boleh bantu Afiq kot Jadi anda sekarang ni sedang menonton saya dalam Sukses SPM 2021 Saya Afiq Syazwan Macam biasa kita akan lakukan sesi ulang kaji bersama dengan murid-murid Di rumah maupun murid-murid di studio ha, Tapi sebelum tu Afiq nak pesan kepada anda semua Jangan lupa untuk patuhi SOP Sebab mungkin akan host Afiq tadi dah pesan kepada anda semua Tapi lagi sekali Afiq nak pesan Jangan lupa untuk gunakan pelitup muka gunakan sanit cecair sanitasi dan apa yang paling penting jangan lupa untuk jaga jarak anda bersama dengan individu yang lain dan kalau anda belum lagi daftar vaksin cepat-cepat dapatkan vaksin anda okey Mela, jadi hari ini kita nak tahu apakah mata pelajaran kita dan kita nak tahu apa topik hari ini tak apa Afiq akan buat kejutan buat anda semua tapi sebelum tu mari kita sama-sama saksikan profil guru hari ini jom Kita dah sama-sama saksikan profil guru kita Kita pun dah kenal dah siapa cikgu yang akan bersama dengan kita hari ini Dan sekarang cikgu dah ada bersebelahan dengan saya Ini dia, cikgu Muhammad Ramzi Assalamualaikum yeah. cikgu Waalaikumsalam Ya, yeah. cikgu jauh uh. tak perjalanan nak ke sini? Oh jauh, jauh Kita 200km ya? jugalah oh, okay. Tapi demi anak didik kan, sanggup mm -hmm. Boleh cikgu, uh, insyaAllah yes. Baiklah, sebelum tu saya nak tanya uh, Mungkin cikgu ada nak kongsikan Uh, apa yang menariknya topik hari ini sebab kita tahu uh, mata pelajaran kita iaitu landscape dan nursery. Ya betul. Hmm. Uh -huh. Kemudian topik Okay, uh, topik berkaitan hari ini kita akan buat cara pemasukan uh -huh. dan penyelenggaraan. Kita dah tanam semua pokok, hmm. kita mesti a uh, selenggara hmm. nak memastikan pokok berkenaan subur. Betul. Hmm betul. Kalau kita dilahirkan. Kalau kita tak makan agak-agak besar tak macam ni. No, eh, cikgu, saya tak sentuh bab tu. Tapi cikgu besar ah. macam mel apa. Tapi betul lah macam tadi saya tengok hmm. ada masalah. Sebab Aha. saya nak pindahkan daripada daripada pasu lama ke yeah. pasu yang baru. Betul. Ha, ah, tapi mungkin cikgu akan terangkan sebentar lagi. Okey, lepas ni kita akan bincangkan. Baik, cikgu. Jadi sekarang ni kita nak bawa cikgu kita patuhi SOP terlebih yeah, dahulu. Kita boleh. gunakan cecair sanitasi, kemudian uh -huh. kita akan berkenalan pula dengan murid-murid yang akan bersama dengan kita yeah. studio. Okey, jom cikgu, okay, ikut baik. saya. Baik, silakan cikgu. Okey. Ha, ini adalah antara langkah-langkah untuk kita mematuhi SOP Menjaga kebersihan sebab kita tak tahu kita bersentuhan Di mana saja akan ada lekatnya virus mm -hmm. ataupun bakteria Baiklah jadi sekarang ni kita dengan cita murid-murid pun dah bersedia cikgu ya, Mari betul. kita berkenalan dengan murid-murid yang akan bersama dengan kita di studio Sepanjang sesi ulang kaji kita Mari Ini dia Assalamualaikum selamat petang semua Salam sejahtera Waalaikumsalam Okay. Salam sejahtera. Ya. Ini dia kita ada enam orang bersama dengan kita pada hari ini. Jadi Afi nak minta anda seorang demi seorang untuk perkenalkan diri anda berserta dengan sekolah dan tak lupa juga anda punya cerita, -cerita. boleh kongsikan sedikit bersama dengan Afi. Boleh. Kita mulakan dengan Haziq Ashraf. Silakan Haziq. Okey, assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Muhammad Syafiq Ashraf, Muhammad Syarizal bin Muhammad Syarizal Dari sekolah SMK Datuk Undang Musa Al-Hajj saya menjadi arkitek landscape Okey, terima kasih Sama-sama, itu dia Seterusnya, Ahmad Nur Azmat Silakan Ammar <coughs> Assalamualaikum Nama saya Muhammad Ammar bin Nur Azmat Saya dari sekolah SMK Datuk Undang Musa al -Haj cita uh, saya nak jadi seorang askar. Menjadi seorang askar. Baik. Murid seterusnya kita ada Kavita. Silakan. Kavita, jangan lupa unmute. Nama saya Kavita anak kelas Permenya. Dari SMK Barong 7, cita-cita saya adalah menjadi seorang yang Mekap artist. Wah, make up artis awak boleh make up saya lah nanti. Eh, cik. Baiklah, murid seterusnya. Kita ada Hakimi. Silakan Hakimi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Umar Hakimi bin Mazlan. Saya dari sekolah mengingat kebasan Datuk Undang Mustalah. Haj. cita saya menjadi juru teknik berat. Wah, juru Baik. Murid seterusnya, kita ada Adam Nizam. Silakan Adam. Assalamualaikum. Saya Muhammad Adam bin Muhammad Nizam. Ah dari sekolah SMK Palang 7, cita-cita saya ingin menjadi seorang polis. Menjadi seorang polis, anggota polis. Jadi inilah dia murid yang terakhir kita ada Mukesh Kumar. Silakan Mukesh. Salam sejahtera. Saya Mukesh Kumar anak Laki Santaya. Saya dari SMK Palang 7. Cita-cita saya nak jadi seorang kak Menjadi seorang askar Baik kita dah ada dua anggota askar dekat sini Baiklah jadi Afi murid-murid yang bersama dengan kita di studio Boleh bersedia Sebab Afi murid-murid yang di rumah juga boleh bersedia juga Tapi sebelum tu Afi nak terus bertanya dengan murid-murid yang ada di studio Tentang pandangan anda mengenai topik pada hari ini Boleh tak? Boleh ya? Eh? Okey kita mulakan dengan um, Haziq Apa pandangan awak mengenai topik pada hari ini? Silakan Haziq pandangan saya pertama dapat belajar cara membiak pokok, uh -huh. yang kedua belajar jenis-jenis tanaman hiasan, dan ketiga belajar cara memasuk dan menanam pokok hiasan, dan keempat cara penjagaan pokok seperti membaca, menyiram, menyembur racun banggur dan perosak, lima cara melukis plan untuk membina tanaman, uh -huh. dan enam membuat deskripsi seperti kerusi dan last sekali terakhir cara menjadi usahawan dalam bidang landscape sama-sama yeah. memang lengkap pandangan beliau baiklah seterusnya saya nak bertanya pula dengan Ama. apa pandangan awak mungkin ada nak tambah sedikit silakan uh, bagi pandangan saya subjek landscape dan naseri banyak mengajar saya berkaitan dengan pembelakan tubuhan uh -huh. uh, penyenggaraan pelan dan paling best adalah keusahawanan kerana hmm. keusahawanan ni adalah 9 daripada 10 cabang rezeki oh See? Okay. sama sama wah terima kasih Baiklah, ini yang terakhir saya nak bertanya pula dengan Mukesh. Apa pandangan awak pula yang boleh ditambah sedikit daripada pandangan kawan-kawan awak? Uh, pandangan saya ialah, pandangan saya ialah, escape hmm. ialah satu hmm. cara memulihara alam sekitar dan menghargai manusia untuk kehidupan saya. Okay, Okey, terima kasih. Baiklah, jadi kita dah dengar sendiri pandangan daripada murid-murid. Kemudian sekarang ni, Afi nak bagi peluang kepada murid-murid di rumah untuk bersiap sedia dengan nota, untuk catat apa saja ilmu ataupun tips daripada cikgu kita sebentar nanti. Sebab kita nak berehat terlebih dahulu, jadi jangan ke mana-mana. Terus setia bersama dengan kami semuanya dalam Sukses SPM 2021. Didik TV KPM Dide TV KPM Kembali lagi kita dalam Sukses SPM 2021. Jadi tadi kita dah berkenalan dengan guru kita pada hari ini kita dah pun berkenalan dengan murid-murid yang akan bersama dengan kita sepanjang sesi pembelajaran dan dengan mata pelajarannya pada hari ini iaitu landscape dan nursery. Ha jadi tanpa membuang masa saya serahkan sepenuhnya kepada cikgu pada hari ini iaitu cikgu Ramzi. Silakan cikgu. Okey baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat petang. Okey baiklah. okey tadi sebelum kita mulakan slot kita pada hari ini Afiq tertanya ya. nak pilih mana satu? Ini atau ini? Ya. Masya-Allah berat. Berat. Okey. Sebelum tu Afiq. Uh -huh. Cikgu nak tanya. Afiq nak letak di mana pokok ni? Di depan rumah, Aha. dalam rumah, di mana? Saya nak letak di dalam rumah dalam rumah. Mhm. Mm okey, jadi dalam rumah, pasu yang sesuai adalah pasu yang mudah dialihkan mm -hmm. dan dibersihkan. Oh. Okey, dan ringan. Mhm. Mm okey, kalau macam ini, berat. Mm, berat cikgu. Patah pinggang. <laughs> ha, okey. Okey, okay. baik. So, kita akan belajar berkenaan pemasuan dan hmm? menyelenggara. Jadi, hmm. mari kita lihat a uh, baik. Kita hari ini. Mari. Okey. Okey, hari ini kita akan mempelajari aa, berkenaan dengan slot sukses yang mana berkaitan dengan modul 3 penanaman dan penyelenggaraan tanaman di nursery. Mhm. Mm Okey, baiklah. Standard kandungan yang perlu kita lihat ada dua, menanam dan menyelenggara. Okey, objektif juga ada dua yang telah kita gariskan untuk petang ini. Yang mana ada dua menyatakan teknik menanam tumbuhan dalam bekas tanaman yang betul dan seterusnya menyatakan langkah kerja menyelenggara. Okey. Bagi slot sukses atau slot teknik menjawab soalan, kita kena lihat lima benda. Yang itu pertama, kita mesti baca Tanda, dah tanda, faham, jawab dan semak. Semak semula jawapan. Alright. Seterusnya adalah 3.1. Kita akan lihat dari segi menanam tumbuhan dalam bekas tanaman. Alright. Okay. Dalam kita menanam uh, tumbuhan dalam bekas tanaman, kita okay. ada tujuh. Yang kita lihat di studio... Yang dapat bawah, dua. Mm -hmm. Okey, ini salah uh, antara sebahagian dia lah. Yeah. Okey, di, ada tujuh. Yang pertama adalah bekas tanah liat. Bekas plastik. Bekas seramik, Bekas logam. Bekas kayu. Bekas konkrit Dan beg politina. Okey, antara ketujuh-tujuh bekas berkenaan, dia ada kelebihan... Tersendiri sendiri. Hmm. Okey, kalau macam beg beritina kita dapat lihat beg kan plastik kan, yeah. dia ringan je. Maksud dia dah ringan mestilah dia tak kuat dan tak tahan lama. Okey, seterusnya kita akan masuk bahagian soalan. Cikgu yakin Dan percaya semua pelajar, semua murid-murid dah pelajari modul yang ketiga. Mhm. Uh -huh. Okey, mari kita lihat soalan contoh untuk petang ini. Okey. Di sini soalan berbunyi Jadual di bawah Menunjukkan jenis bekas tanaman Yang pertama adalah bekas kayu Yang kedua bekas plastik Bekas ramik dan bekas tanah liat Okey Soalan dia berbunyi Pilihkan, pilih dan padankan jenis bekas itu Bekas jenis bekas itu dengan ciri yang betul pada ruang jawapan. Okey. Ciri bekas tanaman yang pertama, ada yang nak jawab. Baik, siapa nak cuba. Okey, boleh cuba. Haziq Ya, ya Haziz. Uh, Ciri-ciri bekas tanaman, terdapat hmm. habuk dan mudah didapati di pasaran. Jawapannya ialah bekas tanah liat. Ya, okay. cuba kita lihat. Op. Oh. Okey, bekas tanah liat. Betul. Maksud dia bekas tanah liat, ini adalah contoh bekas tanah liat. Hmm. Yang dapat kita lihat. Okey, maksudnya bekas tanah liat, kalau kita pergi ke mana-mana nursery Kebanyakan memang mudah kita dapati. Ya. Yeah. Okey. Seterusnya, soalan yang kedua, tidak mudah pecah dan ringan. Apa ya tahu? Ada yang nak cuba? Mukesh? Ya tengok. Haa, ah, Ya, silakan. Ah, tidak mudah pecah dan ringan. Jawapan dia bekas plastik. Bekas plastik, betul. Bekas plastik dia memang tidak mudah pecah dan mm -hmm. sangat ringan. Ya. Yeah. Okey. Seterusnya pelbagai bentuk menarik dan sesuai dalam bangunan. Haa. Ah. Ada yang cuba? nak cuba? Ya, ya, Amar. Berbagai bentuk menarik dan sesuai dalam bangunan. Bekas ramik, Cikgu. Bekas ramik. Ya, yeah, betul. Kenapa bekas ramik sesuai dalam bangunan? Ada yang nak cuba menjawab? Mungkin okay, Amar sendiri nak bagi jawapan? Ya, yeah, Amar. Nak cuba, Amar. Uh dan pelbagai bentuk dan warna yang menarik. Ya, yeah, sebab dia banyak saiz, mm -hmm. bentuk dan mm -hmm. warna pun menarik. Yeah. Kalau Betul. nak letak dalam rumah mestilah kita nak yang warna yang cantik-cantik kan. Betul Takkan nak warna hitam, putih <laughs> je kan? Betul. Seterusnya yang terakhir, Afif nak cuba Afif. <laughs> kan? Yang terakhir. Ya, yeah, tidak saya menyimpan. Ah, uh, tidak menyimpan haba dan mesra alam. Sudah semestinya bekas kayu. Bekas kayu. Betul ke? Betul. Oh, tak. Dah, ambil. Boleh ambil subjek landscape ni? Boleh. Saya ah, minat landscape. Lepas ni dah boleh buat penyelenggaraan. Oh boleh? Sebab ah, dah faham kan? <laughs> dah faham lah. Ah, dah boleh tahu nak pilih yang mana satu kan? Uh -huh. Bekas daripada kayu, plastik, seramik, tanah liat. Okey. Okey, seterusnya kita akan masuk berkaitan dengan faktor pemilihan bekas, bekas tanaman. tanaman. Okey, dalam kita nak... Menyediakan atau memilih bekas tanaman Kita mesti tahu Apa, benda, apa sebab kita nak pilih Okey, di sini ada 8 faktor Yang pertama adalah jenis pasu Saiz yang sesuai Bentuk pasu Mudah dibersihkan Kemas, menarik Ringan, mudah dialihkan Tahan lasak dan tidak mudah pecah Harga yang berpatutan Okey, kita lihat soalan contoh Okey. Okey, ini adalah soalan contoh. Okey, ada yang nak cuba jawab apa soalan ni dia nak? Soalan contoh bagi bahagian A. Siapa boleh mencuba? Ada yang nak cuba? Haziq. Haziq nak cuba. Apa soalan ni nak apa? Hmm, dia suruh terangkan empat faktor pemilihan bekas tanaman. Okey, betul. Empat faktor pemilihan bekas tanaman. Ada yang nak cuba ya. menjawab? Aa uh, Haziq nak cuba? Yang pertama apa Haziq? Yang pertama jenis atau saiz dan bentuk. Jenis, saiz atau bentuk. bentuk. Ya, betul. Betul. Ada murid-murid lain nak cuba? Hakimi. Saya, cikgu. Okey, nah. Kavita. Uh, nombor dua ialah mudah dibersihkan. Mudah dibersihkan. Ya, yeah, tadi Adam nak cuba. Boleh Adam. Silakan. Yang nombor 3, eh. nombor 3. Ya. Ah ringan dan kemas. Ringan dan kemas. Okey. Seterusnya yang nombor 4, Akimi nak cuba Akimi? Jom. Hey, Harga bekas tanaman harga bekas tanaman betul betul jadi ini adalah faktor-faktor kita nak memilih uh -huh. bekas tanaman kalau sampai satu bekas tanaman tu harga mencecah 500 400 700 agak-agak uh -huh. kita mampu ke nak beli ah. kan Ah. jadi sekiranya jadi, mampu boleh beli ya cikgu yes ah. kiranya duit kita berkepuk-kepuk, <laughs> ya boleh tak, <tid> tak ada masalah ha lah. ah, anytime petik dapat petik dapat <tid <tid kan baik okey seterusnya adalah fungsi medium tanaman. Mm -hmm. Okey. Dalam kita nak menanam tumbuhan dalam bekas kita mesti tahu fungsi medium tersebut. Fungsi dia apa? Okey. Di sini ada lima fungsi. Yang pertama menyokong dan mengukuhkan tanaman, memegang akar tumbuhan, membekal nutrien dan air kepada tanaman, memberi pengudaraan kepada akar dan seterusnya membenarkan pertumbuhan akar secara maksimum. Okey, soalan contoh. Jadual di bawah menunjukkan sebahagian daripada fungsi medium penanaman yang betul dan yang tidak berkaitan. Tanda betul pada fungsi yang betul dan pangkah bagi yang tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey, yang pertama menyokong dan mengukuhkan tanaman. Ada yang nak cuba betul ke salah? Saya, saya. Ya Adam, ya, silakan. Ah uh, betul betul. Betul. Ya, tahniah. Betul. Okey, seterusnya memegang memegang akar tumbuhan. Betul atau salah? Ada so, yang betul. Ya, silakan. Ah uh, betul. Betul. Okey, kenyataan yang ketiga membekal nutrien dan air kepada tanaman. Ya. Yeah? Ya yeah, silakan. Batun. Betul. Yeah, betul. Ya betul. Pandai. Masih. Caranya memberi pengudaraan kepada tanaman. Sego. Ya. Yeah. Uh, salah. Kenapa salah? Amar. Kenapa salah? Kenapa salah, Amar? Dia beri pengundaraan kepada apa sebenarnya? Kalau bukan tanaman. Kepada? Kepada apa? Kepada akar. Okey. Okay. Dan yang saya membenarkan pertumbuhan pokok secara maksimum. Siapa nak cuba? Yang terakhir. Afiq nak cuba, Afiq. Saya nak cuba. Yeah. Saya rasa salah cikgu. Salah. Yeah. Betul. Tahniah. Betul lagi sekali. Baik. Okey. Okay. Kita masuk seterusnya. Uh -huh. Dah kita tahu uh, cara pemilihan pasu, cara fungsi medium uh -huh. dan kita sedialah bahan. Betul tak? Boleh? Okey. Dalam penyediaan medium tanaman ada enam langkah. Okey, yang pertama adalah menyediakan alatan dan bahan. Yang kedua, memakai pakaian keselamatan. Yang ketiga, menapis tanah lom dan pasir. Menyukat tanah lom, bahan organik dan pasir. Seterusnya, gaul dan simpan. Okey, soalannya adalah rajah di bawah menunjukkan sebahagian kerja penyediaan medium tanaman. Berdasarkan rajah itu, cadangkan nisbah medium tersebut Bagi medium pemasuan Berapa nisbah dia? Saya? Ya, Haziq Ya, Haziq 3, 2, 1 3, 2, 1 Ya, yeah, tanya betul Seterusnya, yang kedua Medium semayan Kavita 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 berapa media semayan? 2-1-1 2 1 1, 1, 1. Ya yeah, betul Tanya. Seterusnya huraikan langkah Salah satu langkah penyediaan medium tersebut Okey berdasarkan daripada jawapan soalan di atas Pilih satu dan huraikan langkah mm -hmm. Okey Langkah penyediaan medium tanaman Ada yang nak cuba? Saya juga Ya silakan Menyediakan alatan dan bahan. Okey, betul. Lagi. Uh, memakai pakaian keselamatan. Memakai pakaian keselamatan. Lagi. Menapis tanah lom dan pasir. Menapis tanah lom dan pasir. Lagi, yang keempat. Menyukat, menyukat tiga tanah lom, dua bahan organik dan satu pasir. Itu bagi Denai. apa tu? Itu bagi medium. Ya, Medium Pemasuan Pemasuan Lagi uh, Atau menyukat dua tanah Satu bahan organik Satu pasir sungai Itu untuk medium Semayan Semayan, ya betul Yang kelima Adam Menggaul medium sehingga sekata Menggaul medium sehingga sekata Dan yang terakhir uh, Menyimpan medium Menyimpan medium Okey Soalan yang yang ke C, yang C. Langkah keselamatan yang perlu kita amalkan semasa melaksanakan amali atau kerja tersebut. Langkah keselamatan apa yang perlu kita uh, lakukan? Saya, cikgu? Ya, silakan Kavita. Mematuhi arahan semasa melaksanakan amali. Okey. Dan tidak bermain-main semasa melakukan amali. Okey, ada jawapan lain tak? Ada yang nak cuba? Amar? Langkah keselamatan semasa kita melakukan amali. Ada? Ada tak? Ada yang nak cuba? Boleh buat lawak ke semasa kita buat amali? Tidak boleh bermain-main. Ya, betul. Tidak boleh bermain-main semasa melakukan amali. Amali. Okey, tahniah okay. semua betul. Anda memang e? awesome. <laughs> Okey, seterusnya kita akan masuk topik menanam tumbuhan dalam bekas tanaman. Di sini ada 10 langkah yang kita nak lihat. Okey. Langkah pertama menyediakan alatan dan bahan, memakai pakaian keselamatan, pilih bekas, tutup lubang saliran, memasukkan medium tanaman meletak anak pokok di tengah-tengah pasu seterusnya menambah medium sehingga penuh memadatkan medium di sekeliling pas anak pokok menyiram secukupnya sehinggalah air mengalir di bawah dan seterusnya memberi tuduhan pokok dia bawa tuduhan. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Baik, jadi selepas okay. ini mungkin uh, kita dah sama-sama saksikan mm -mm. nota, selepas ini kita nak cuba soalan pula kan? eh. Yeah, ya, betul. Baik, jadi mungkin murid, murid di rumah juga dah tak sabar untuk cuba lagi soalan-soalan contoh yang akan diberikan daripada Cikgu Ramzi. Jadi sebentar nanti terus setia bersama dengan kami sebab sekarang kita nak berehat terlebih dahulu. Semuanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM Ya kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Baiklah tadi kita dah sama-sama belajar bersama dengan cikgu Ramzi tentang aa, bagaimana untuk kita menanam ya cikgu kan? Ya betul. Aa, jadi sekarang kita nak cuba pula menjawab soalan contoh bersama dengan cikgu. Silakan cikgu. Okey. Afiq. Ya. Yeah. Tadi awal Afiq bertanya nak mm -hmm. pilih mana pasu kan? Ha betul. Sekarang di sini pokok bunga rose mm. dia menyatakan Raja di bawah menunjukkan anak pokok dalam beg politina yang akan dipindahkan ke dalam bekas tanaman. Jadangkan uh -huh. satu jenis bekas sekiranya sekiranya tanaman itu hendak diletak di hadapan rumah. Oh. Bekas apa yang sesuai? Bekas tak di depan rumah dalam keadaan yang panas. Oh, dalam keadaan yang ha, panas. Pasti memerlukan di... pasu yang mampu menahan haba. Ya, betul. Ah, ha, mungkin pasu tanah liat. Ya, boleh. Ya. Tepat. Okey. Okay. Jadi Afiq cakap tadi mm -hmm. itu adalah alasan mm. kepada kenapa pilih bekas tanah liat. Ah. Jadi untuk tahan bahu. Betul. Untuk benar. Okey, okay. seterusnya adalah huraikan langkah ah, kerja jem. memindah anak pokok ke dalam bekas tanaman. Ah. Okey, di sini berda uh, soalan yang C dia nak Okey kita patah balik. Okey dia nak langkah kerja uh -huh. memindahkan anak pokok ke dalam bekas tanaman. Ada yang nak cuba tak? Okey, Hakimi macam nak cuba je Hakimi. Okey, silakan Hakimi. Jayo. Boleh? Ya. Menyediakan alatan dan bahan. Menyedi menyediakan alatan dan bahan. Uh -huh. Itu adalah poin wajib eh. Uh -huh. dia setiap soalan pembiakan atau penyelenggaraan kita mesti Menyediakan alatan dan bahan itu adalah poin utama. Tulis je, automatik dapat satu markah. Oh. Okey, seterusnya, habiskan. Memakai pakaian terbatan. Okey. Memilih bekas tanaman yang bersesuaian Memilih bekas menutup tanaman. Ya, yeah, okey. Menutup, menutup lubang saliran dengan serpihan pasu atau batu kecil. Uh -huh. <coughs> memasukkan medium penanaman dengan satu per tiga daripada kayu eh daripada pasu okey betul mengeluarkan anak pokok dari beg polytena Aha. meletakkan anak pokok di tengah-tengah pasu okey menambah medium sehingga penuh uh -huh. memadatkan medium menyiram dan memberi teduhan okey kalau kita lihat di sini ada berapa langkah yang telah dinyatakan oleh Hakimi tadi? Ada berapa Hakimi? Ada berapa tu Hakimi? Sebelas tu. Sebelas. Sebelas. Markah bagi soalan tersebut ada berapa? Lapan. Lapan. Jadi kita dah bagi lebih. Ha, kalau bagi lebih, ini adalah jalan lebih selamat. Hmm. Okey. Langkah pertama, kedua, itu adalah langkah yang wajib kita buat dalam landscape dan nursery. Okey. Jadi langkah 10 dan 11 itu adalah langkah yang wajib juga bagi aa, pembiakan, penanaman. Jadi ada empat tu dah dapat markah. Macam tu je dapat markah empat. Oh, baik. Okey, senang ke tak? Senang ke susah dapat markah? Sebenarnya nak skor. Senang ke susah? Macam mana? Senang, senang ke kan susah? Senang kan. Senang. Ingat step, ingat langkah, settle masalah. Hmm. Okey, seterusnya kita masuk 3.2 iaitu bahagian penyelenggaraan tanaman. Okey, penyelenggaraan tanaman ada tujuh yang mana menyiram, membaja, merumpai, memangkas, mengawal perosak dan penyakit, mengawal cahaya iaitu memberi teduhan di bawah aa, rumah tumbuhan dan seterusnya adalah memasu semula. Okey, ini adalah soalan contoh bagi bahagian A format KSSM. Okey, jadual di bawah menunjukkan sebahagian kerja penyelenggaraan tanaman. Dia dah Mas, ada tiga pilihan jawapan. Yang pertama, mengawal perosak dan penyakit, memangkas, merumpai. Pilih dan padankan kerja itu dengan tujuan penyelenggaraan tanaman yang betul pada ruang jawapan. Ada yang nak cuba jawab? Yang pertama, mencegah tumbuhan dari serangan serangga dan kulat. Be itu apa tu? Saya cikgu? Ya, Kavita. Mengawal perosak dan penyakit. Ya, betul. Mengawal perosak dan penyakit. Okey, seterusnya membuang bahagian tumbuhan yang tidak diperlukan. Itu apa? go. Ya, silakan. Memangkas. Ya, Ma. Apa dah jawab tadi? Apa dia, Ma? Memangkas. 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 Kenapa? Memangkas. Eh, membuang bahagian itu memangkas. Mm -hmm. Kenapa tak letak membuang tanaman? Membuang tanaman itu apa pula, Amar? Sebenarnya? Membuang Rumpai. tanaman yang tidak diperlukan. Itu apa sebenarnya? Boleh, Amar boleh dengar kita, ya? Boleh. Ada yang nak membantu? Tak ada. Jadi, so, kalau membuang tanaman tu macam mana? Ya. Eh, ah ya. Silakan. Membuang tanaman itu seperti merumpai. Merumpai hmm. Betul Jadi Dia ya dia lah Merumpai Dalam pasu ada pokok Contoh pokok yang kita nak adalah Pokok bunga ros hmm. Tapi yang ada lain tu Pokok bunga marigol apa. Hmm. Tapi bunga marigol kita tak nak yeah. Itu kita anggap Merumpai Kita ambil hmm. buang Merumpai Walaupun itu pokok bunga juga hmm. Faham Okey Seterusnya Kita akan lihat Tujuan pemasuan semula Okey Tujuan pemasuan semula ada empat. Yang pertama, memudahkan tanaman hiasan, memperoleh nutrien air, seterusnya membolehkan pasu atau bekas dialih dengan mudah. Ketiga, memudahkan kerja penjagaan tanaman, menggantikan pasu lama atau saiz pasu yang tidak sesuai dengan saiz tanaman. Okey. Contoh soalan, soalan contoh bagi bahagian A. Yang mana jadual di bawah menunjukkan sebahagian daripada tujuan pemasuan semula yang tidak betul dan yang ber, aa, yang tidak berkaitan. Tandakan betul untuk penyataan tujuan yang betul dan pangkah bagi tidak berkaitan pada ruang jawapan. Okey, yang pertama, memudahkan tanaman hiasan memperoleh air nutrien dan air betul atau salah siapa nak cuba saya eh? ya silakan ya okay, silakan adam ah uh, betul betul okey ya betul betul okey adam cuba lagi adam okey adam nombor 2 adam salah kenapa S salah adam kita dah nak buat pemasuan ni Perlu ke kita pakai tanah yang ada dalam tu balik atau kita perlu buat uh, medium baru, masukkan medium baru? Uh, tak perlu nah, sebab Kena pakai yang baru. Ah, betul. Kita hmm. kena guna medium yang baru. Seterusnya, membekalkan air kepada tanah. Betul atau salah? Ah, uh, salah. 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 Ya, yeah, betul salah. Seterusnya mengganti saiz pasu yang tidak bersesuaian dengan saiz tanaman Betul atau Betul. salah? Betul. Tujuan pemasukan kita nak ganti daripada pasu kecil kepada pasu besar. Mm -hmm. Ah ha, okey. Seterusnya kita akan melihat ciri tanaman yang perlu kita buat pemasukan semula. Okey, dia ada 5 ciri. Okey, kalau kita lihat di sini agak-agak apa yang kita perlu buat di sini? Apa ciri yang ada di sini? Di pasu yang dia hadapan Agak-agak keadaan dia apa tak? Nampak tak? Saya cikgu Ya Cuba Apa keadaan pasu berkenaan? Ha, yang pertama Yang pertama pasu pecah Yang, yang ah, ni yang cikgu tengah angkat pasu ni padat, Yang padat Okey Media dia memang padat Okey Lepas tu pokok subur tak? Ke pokok tidak subur? Pasu uh, sesuai Mesu. tak? Amang rasa sesuai tak dengan pasu sesuai tu? Tak, pasu ah, tak sesuai. Ni? Tak sesuai. Tak sesuai. Jadi kita perlu buat pemasuan semula. Okey. Baik. Seterusnya, kita akan lihat contoh soalan. Okey. Soalan contoh ini adalah bahagian A yang mana? Uh, soalan ini tak disediakan jawapan. Kita perlu tulis jawapan dalam ruang yang disediakan. Rajah di bawah menunjukkan tanaman yang memerlukan pemasuan. Berdasarkan rajah di atas, tuliskan ciri tanaman yang perlu dibuat pemasuan semula. Okey kita tengok pokok di atas ni. Pokok dalam pasu ni. Apa ciri tanaman ni Apa yang menyebabkan kita perlu Buat pemasuhan semula ha, Siapa nak cuba Saya yeah. rasa tadi Ammar dah Sedikit bagi jawapan dah ha, ha. Mukesh macam Ayah silakan Hakimi Pasu pecah Ya yeah, kita nampak Pasu pecah hmm. betul Lagi okay. Medium yang terlalu padat Medium terlalu padat Kalau kita lihat dengan teliti Akar dah banyak ni Dan dah penuh hmm. Itu yang menyebabkan pasu pecah lagi pokok tidak subur. Ya, pokok, pokok tidak, tidak subur. Hanya ada 2 3 daun je di situ. Kan? Mari kita semak. Betul, pasu pecah, medium padat, padat. dan pokok tidak subur. Tahniah Hakimi Syabas. Ya, anda hebat. Okey, seterusnya Pemasuan semula. Kita dah tahu dah ciri hmm. uh, pokok yang kita perlu buat pemasuan semula. Jadi, hmm. kita buatlah langkah kerja pemasuhan semula. Langkah kerja pemasaran semula ada 10. Okey. Macam tadi ada 11 cikgu ke? Kan? Ya, betul. Kali ada 10. Okey, langkah kerja dia berbeza. Ikut kerja yang kita nak buat. Uh -huh. Ada a uh, 10, ada 11, ada 6, hmm. depend pada kerja yang kita nak lakukan. Okay. Contoh, kalau kita lihat sini, langkah pertama, kedua, 9 dan 10 adalah langkah yang sama bagi semua kebanyakan Kerja yang kita lakukan hari ini uh -huh. Okey Langkah utama Sediakan alatan Dan bahan Kedua Memakai pakaian keselamatan Seterusnya Menutup lubang Pasu Dengan sepihan pasu Atau batu Apa tujuan dia? Apa tujuan kita tutup dengan sepihan? Kalau tak tutup Apa yang jadi? Apa yang jadi? Ya yeah. Jadi siapa nak cuba? Tanah tanah terkeluar. Ya, yeah, tanah akan keluar. Yeah, betul. betul, tepat sekali. Hebat anda. Okey, seterusnya memasukkan medium 1/3 per tiga daripada pasu. Okey. Dengan nisbah 3 2 1. Sebab kita nak buat pemasuan Jadi nisbah dia adalah 3 2 1. Seterusnya, kita potong akar pada uh, pasu yang se sebelum ini dan seterusnya keluarkan pokok Dan memotong 1 per 3 Daripada pokok berkenaan Seterusnya memilih Memindah pokok ke pasu baru 9 adalah menyiram Dan 10 adalah Beri teduhan di bawah rumah teduhan Okey, soalan ini adalah soalan contoh bagi bahagian B. Okey. Rajah di bawah menunjukkan tanaman yang memerlukan penyelenggaraan. Kan kita nampak gambar ada pas, ha, ni berdasarkan rajah di atas cadangkan satu jenis penyelenggaraan bagi tanaman itu. Apakah penyelenggaraan yang sesuai berdasarkan gambar rajah di atas? Baik, siapa nak cuba? Ada? Ada yang cuba, Amal? Mungkin Mukesh Mukesh Apa yang kita kena buat Dengan uh, gambar rajah di atas tu Pokok dalam pasu tu Kita kena buat apa? Kita nak Memangkas kot Tak, sekarang pokok sekarang dalam pasu Pasu ni dah pecah Jadi kita nak buat apa? Sekarang kena Mengeluarkan mula. pokok Mengeluarkan pokok Jadi mengeluarkan pokok dan dan pemotong. Okey, penyelenggaraan apa yang kita kena buat dalam berdasarkan gambar di atas? Ada yang nak cuba? Okey, sekarang ni pasu yang kita tak nak. Jadi kita nak pindah ke pasu yang yang baru. baru. Itu buat apa? Haziq nak cuba Haziq? Haziq nampak sabar tu hari? nak jawab tu. <laughs> Sila Haziq. Kita nak buat apa? Pindahkan pokok ke pasu baru. Pindahkan pokok ke pasu baru. Itu panggil penyelenggaraan apa tu? Pe Pemasuan. Pemasuan, pemasuan. apa? Pemasuan semula. Ya. Yeah. Okey. Seterusnya adalah bahagian C. Huraikan langkah kerja penyelenggaraan yang anda cadang itu. Maksud dia tadi dah cadang pemasuan semula. Langkah mm -hmm. kerja macam mana? Okey, boleh huraikan. Siapa yang nak huraikan? Ya. Ya, yes, silakan. Menyediakan latan dan bahan. Okey, itu langkah pertama. Seterusnya. Memakai pakaian keselamatan. Okey. Memilih bekas tanaman yang bersesuaian. Okey. Menutup lubang saliran dengan serpihan pa serpihan pasu atau batu kecil. Okey. Mhm. Mm Memasukkan medium penanaman dengan 1/3 daripada pasu. Okey. Mm -hmm. Tong akar yang keluar dari pasu Okey Pokok dari pasu asal dan lama Okey Mengandung satu per akar pokok berkenaan Okey Akar pokok di tengah-tengah pasu Okey Menambah medium noh. Okey Memadatkan medium Di sekeliling Okey okay. okay. Okey Okey, nampaknya Hakimi okay. tersangkut. Seterusnya adalah menyiram secukupnya. Secukupnya dan tak air. Hey, apa tu Afiq? Yang terakhir memberi teduhan. Ya, yeah, dah kita buat pemasukan semua dah siram semua, kita letak di bawah teduhan. Betul dan tepat sekali. Okey, syabas Hakimi. Tak apa, mungkin Okey, syabas Hakimi. Sekejap. Ada masalah internet mungkin. ah uh -uh, boleh okay, jadi. Silakan cikgu teruskan. Okey, berdasarkan jawapan di sini ada 12 langkah. Hmm uh -huh. Dan kalau kita lihat dari segi markah hanya yang diperlukan 8 kan? 8 je. Ha. Ha, jadi kita dah sediakan 12. Okay. Tak ada masalah. Sebab lagi banyak jawapan dia akan jadi backup untuk yang salah. Oh, okay. contoh yang pertama, yang kedua itu adalah langkah wajib kita ingat. Hmm. Se, uh, dan yang ke-12 dan 13 adalah langkah wajib juga kita ingat. Siram, beri teduh, wajib kita okay. ingat mas ingat dan mas keluarnya soalan exam mm -hmm. kalau empat langkah tersebut kita keluarkan kita bagi insyaallah dapat markah Percuma empat. 4. Oh, itulah ha. dia antara tips yang murid-murid di rumah kena catat. Ha, yeah. kena ingat dua atas, dua bawah, eh. Kan? Dua atas, dua bawah. Ya, yeah, itu ha -ha. dia. Baiklah, jadi cikgu kita nak berehat terlebih dahulu. Yeah. Kemudian selepas ni kita akan sambung lagi, kita oh, korek cikgu. lagi tips daripada cikgu Ramzi selepas ini. Jadi terus dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. DD TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Baiklah, tanpa masa kita nak teruskan lagi mengorek ilmu bersama dengan Cikgu Ramzi. Silakan Cikgu Ramzi. Okey. Baik, kita teruskan berkenaan langkah keselamatan mengendalikan racun. Mm -hmm. Okey, dalam kita mengendalikan racun, kita ada tiga langkah besar. Baik. Sebelum, semasa dan selepas. Okey, sebelum kita mengendalikan racun, kita ada enam perkara yang kita kena tengok dan lihat. Memakai pakaian keselamatan macam biasa. Uh -huh. Okey, seterusnya membaca label pada racun, bekas racun, sentiasa memakai sarung tangan. Jangan makan, minum ketika mengendalikan racun. Seterusnya, sekiranya badan kita terkena racun, terus cuci atau basuh pada anggota yang terkena. Okay. Jangan biarkan Seterusnya adalah periksa peralatan. Selamat ke tak selamat? Hmm. Okey. Semasa kita mengendalikan racun, ada berapa step? Ada okay. enam. Ada enam. Betul. Pertama, kita tuanglah racun itu dengan cermat. Hmm. Hala muncung nozzle. Elakkan menggunakan alatan yang rosak. Elakkan menggunakan mulut bagi menghembus nozzle racun berkenaan yang tersumbat. Seterusnya, Sembur racun... Ikut... Angin... Arah angin... Dan akhir... Sembur racun... Ke arah sisi... Jangan ke depan... Hmm... Okey... Dan langkah... Bagi selepas kita dah... Mengendalikan racun... Ada... Empat langkah... Elakkan menggunakan... Semula... Bekas racun berkenaan... Hmm. Kalau dah habis... Tong racun jangan guna... Buang... Baik. Di tempat khas... Seterusnya... Buang air basuhan... Kedalam tempat khas Jangan kita dah basuh Tong racun Kita tuang dalam longkang Yang kita gunakan balik air tu hmm. Bahaya Seterusnya Setelah kita Mengendalikan racun Kita harusnya Mandi Okey Simpan di tempat khas Dan Berkunci Okey Seterusnya adalah Ini adalah contoh soalan Bahagian A Bagi Mengendalikan racun Okey, langkah keselamatan pertama. Betul atau salah? Okey, siapa? Okey, okay, Haziq. Habiskan, Haziq. Haziq, teruskan. Teruskan, Haziq. Jawapannya membasuh anggota yang terkena racun selepas selesai kerja meracun. Jawapannya salah. Salah. Okey. Masih dia kita kena segerakan basuh kalau dah terkena. Okey, yang kedua. Teruskan, Haziq. Menyimpan racun yang terpahas setelah digunakan. Jawapannya betul. Ya, betul. Betul. Yang ketiga Haziq Menyembur racun melawan arah angin. Jawapannya salah. salah. Ya, arah yang betul arah apa? Ikut arah angin. Ya, betul. Seterusnya membaca label pada bekas racun betul atau salah? Betul. Betul. Syabas. Okey. Syabas Tania, hebat. Okey. Kesimpulannya pada hari ini kita telah mempelajari teknik menjawab soalan dari segi menanam tanaman dalam bekas tanaman, menyelenggara tanaman dalam bekas tanaman. Okey, dari segi kita menanam kita tengok kita dah lihat jenis bekas tanaman, faktor pemilihan bekas tanaman, penyediaan bekas tanaman, aktiviti menanam tumbuhan. Dan dari segi menyelenggara, kita lihat dari segi jenis penyelenggaraan Tujuan menyelenggara, aktiviti menyelenggara dan terakhir, langkah keselamatan mengendalikan racun. Ya, dan akhir kalam dari cikgu, buat yang terbaik, ingat tip yang telah cikgu bagikan. Ya, semoga sukses dalam SPM 2021. Ya, yeah, terima kasih Cikgu Ramzi. Baiklah, tak lupa juga saya nak ucapkan terima kasih kepada murid-murid di studio. Ada dua buah sekolah dari SMK Palung Tujuh Jempol Negeri Sembilan dan juga SMK Datuk Undang Musa Al-Hajj Jelebu Negeri Sembilan. Terima kasih Haziq, Amar, Kavita, Mukesh, Adam, Muhammad, Hakimi. Afiq apa saja tips, ilmu yang disampaikan pada hari ini dapat memberi manfaat terutamanya kepada murid di studio dan juga murid di rumah supaya dapat skor pada SPM nanti. Okey. Jadi teruskan bersama dengan kami kalau nak mengulang kaji dan untuk sukses dalam SPM, terus setia bersama dengan kami dalam sukses SPM 2021. Dari saya Afiq Syazwan. Bye. Assalamualaikum. Bye bye. Didik TV KPM Di kesempatan ini saya ingin mengucapkan uh, selamat menduduki perbezaan SPM 2021 kepada semua calon SPM terutamanya bagi mata pelajaran MPB Landscape dan Seri okay, Sesungguhnya uh, orang yang pandai tak semesti berjaya tapi orang yang rajin dan sabar pasti berjaya Semoga kejayaan menjadi milik anda semua dalam bidang landscape, saya telah menjadi pelbagai ilmu terutamanya dalam bidang penanaman, pembiakan, pelan Lesen kerja dan, dan kesawanan. Alhamdulillah kami telah berjaya Mendapat keputusan yang cemerlang dalam SPM 2020 Terima kasih cikgu, terima kasih semua